dan de ketia. Kacau mami. Heaven, you come running, come here. Okay. Real aja. Hai akak ni. Akai Z-Tech pula tu. Sangat adik. Ah ha, pegang leader tarik terus dik. Nanti. Wah, banyak strength. Okey adik, ambil leader tarik terus ghost run. Terus. Alhamdulillah. Mama akak. Akak ke Z-Tech ah. Spice sikitlah akak.